Macam betul. Macam betul. Mak tak tahu nak kata kan. Macam salah pun dah. Seram kan. Oh my. Wih, tempat apa ni guys? Ooh, cream. Wow. And his name is Razadu, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called Five Nights at Freddy's Security Breach Part 6. Yah, kembali lagi dengan YouTube channel Razadu. So, macam biasa, sebelum video ni bermula, benda-benda free jangan lupa tekan, iaitu subscribe pada siapa yang baru datang, like pada siapa yang nak video seterusnya, komen apa pendapat tentang video ni. Dan yah, mari kita recap balik episod lepas. Episod lepas kita dah banyak harungi ya guys, banyak-banyak puzzle kita dah harungi, enemy kita dah harungi dengan sebaik-baiknya, dan kita dapat expose dan rungkai misteri. Episod lepas tu banyak jugalah macam mana depa boleh jadi rosak je. Sebelum asalnya depa jadi, depa adalah robot yang normal, tetapi kenapa depa jadi tak normal? Disebabkan depa ada sedikit upgrade daripada badan depa untuk membaik pulih, tetapi ada sedikit side effect kepada badan robot itu. Jadi ini sekarang ni episod yang akan datang, iaitu episod sekarang ni iaitu part 6. So tanpa masa, mari kita teruskan gameplay ini. Dan ya, kita merungkai bersama-sama guys. Aku terima kasih kepada siapa yang masih kekal bersama dengan saya, iaitu Razadu. Mantap guys. So mari kita tengok hari ni kita nak buat, nak rungkai misteri apa. Sebab kita dah kalahkan Chika. Chika dah jadi ayam goreng dah. Okay. Boleh jalan. Risau je kadang-kadang. Okay, sekarang kita dah tengok Chika. Chika dah tak ada sebab kita dah keluar time tak buang lah. Baru nak tunjuk dekat abang Chika. So, pada siapa yang nak tengok badan Chika kena goreng, bukan kena goreng, kena jadi ayam penyek di situ, boleh tengok episod lepas, iaitu part 5 guys. So, mari kita teruskan gameplay kita. Tempat apa ni guys? Aku rasa tempat ni tempat yang crocodile tu dah perasan lah. Hello? Aku tak tahu apa akan jadi. B3. Okay. Oh yo. Bateri recharge lu. Aku flashlight ada bateri berapa? Tak sure lah. Amboi, tak sure. Okay, ni boleh buka? Tak boleh. So aku rasa tempat kita untuk akan, tempat kita untuk pergi ke sana adalah sini. Tapi kita kena harungi je ni. Faham? Faham? Okay, so kita slow-slow sikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kat sini tak ada apa. Kita teruskan belok kiri. Oh, sheesh. Apa? Wih. Yang ni bukan yang kita jumpa dekat. Yang ni bukan kita jumpa dekat kitchen part 5 tu ke guys? Oh my god, seram. My god. That was some creepy ass. Sheesh. Kita dekat B3 ya sekarang. Yo, gila guys tempat ni. Tepi belakang ni, tak ada apa. Tak ada apa. Ni apa ni? Ush. Buat parti tak jok. Okay. Okay. I see you. I see you this game. Okay, aku nampak. Aku nampak dah. Aku nampak. Nampak apa? Nampak dah hampa punya. Tak mau aku main kat sini eh. Nah, you know what I'm saying? Okay. So sekarang ni kita pergi dekat generator lah. Kan? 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 Ada Zuki. Okey, Pak Gat dah. My. Chika depan aku tu. Oh, bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Guys. Okay. Bunyi apa tu, guys? Ada robot baru ke? Oh my god, ada robot baru ke? Chika dekat sini.
depan. Faham? So aku nak pergi situ. Sekejap kita check balik, check balik. Aku nak pergi kat mana? Masya Allah. Oh my god, Chica dah laju dah. Chica dah laju dah. Uish, aku tak bisa. Wow. Oh. Okay, kita lepas. Lepas dah si Chica. Okay. Bunyi apa ni guys? Oh, faham? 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 Ya, aku nak charge dulu. Charge boleh save tak? Save tak tahu kat mana, tapi boleh charge. Yang penting flashlight dulu. Yang penting apa? Aku jarang guna flashlight. Yang tak, sekarang ni aku buat dulu. Aku duk perasan. Yang banyak ronda Chica. Mana yang crocodile tu? Tu dia panjang umur lagi. Dia keluar lagi kan. Okay. Okay sat. Okay teruskan. Alright. Tempat safe kat sini eh. Mantap. Mari kita safe dulu. Okay, override. Yes. Let's go. So sekarang ni kita dekat bawah lagi guys. Masih menuju ke destinasi ya. Nampaknya kena cehlu. Dah bukan. Nampaknya kita kena cari yang generator untuk buka ni ya. So bila kita buka, kita akan pergi sana pula. Tapi I had a bad feeling bro. Aku rasa hati aku tak sedap, Mai. Nampak bila ada... Robot kau ni? Generator kat bawah kau? Oh, generator kat situ. So, kita kena follow. Oh my god. Siapa tu man? Aku tak tahu siapa dia. Chica ke? Takkan Chica kot. Takkan Chica kot. Kan guys kan? Aku follow Jen ni je. Aku follow Jen ni je. Eh, bukan. Ada dua gen ke? Oh, tak bukan. Oh, siap. Area aku tak ada. Aku rasa tu Chica tu. Chica main cepat. Chica mai sini. Chica mai sini. Okey. Belah mat.
Belah, Mat. Belah, Mat. Astaghfirullahaladzim. Gemuk aku. Oh. Okay. Kita belok. Kita selamat dari situ. Cika bodoh kat situ. Save dulu, guys. Save. Aku tak percaya. Aduh. Aku tak percaya aduh game ni. Sumpah aku tak percaya. Aku tak percaya game ni. Dia duduk main jump scare lagi. Jahru. Aku tak percaya game ni. Dia boleh hantar lepas mati. Dia sampai respawn tu sampai kat Kodiang tu. Respawn hidup tu kat Kodiang. Aku kat KL. Respawn kat Kodiang. Ha, so? Tak percaya, tak percaya. Serius lah. Macam game macam ni lah. Dia, aku ada trust issue sebab game macam ni. Ni. Trust issue. Amboi. Game macam ni. Ni. Dalam ni ada. Okay. Kita lepas dari situ. Kita ciluk ya. Aku tak percaya bodoh robot tu. Aku tak percaya bodoh robot ni. Robot ni sumpah aku tak percaya bodoh. Aku tak percaya weh robot ni. Aku tak percaya langsung gila robot ni. Robot ni nampak sketchy nak mampu. Chika depan tu. So aku biar dia lalu sikit. Kan dia lalu kat mana je. Okay, kalau dia lalu dekat area kat belakang tu. Tapi aku tak boleh. Maksudnya kat sini. Dia jumpa aku. Kat mana? Dia tak nampak aku. Dia macam nampak aku. Tapi dia tak nampak aku. Nampak dia rosak guys. Cika belah lah Cika. Dia rosak pun dia main balik ya. Aku rasa kita kena buat kita kena lari ni guys. Cepat. Bodoh. Belah siap. Mampuih lah aku. Tak, aku tamat. Aku selamat guys. Aku masuk kanan. Sebab apa? Kanan. Kita selalu mula dengan kanan. Afdol. Lebih afdol. So lebih afdol ya guys. Kita ambil kanan. Alhamdulillah. Macam betul. Macam betul. Mak tak tahu nak kata kan. Macam salah pun dah. Seram kan. Oh my. Wih, tempat apa ni guys. Ooh, cream. Wow. Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Bunyi. Okay. Wih, bunyi apa Mak? Paranoid pun dah bunyi ni. Ni topeng apa weh?
grown ups only. Grown up only. Wow. Terkejut bongok. Tolonglah bagi something yang elok sikit. Old poster. Dia macam gerak kan. Apa nampak badan dia gerak ni? Old poster eh. Okay. Alright. Ritual apa, penjumpaan apakah tu tadi tak tahulah. Tapi tak puah. Slow-slow eh. Pening pula aku naik tangga ni. Nak sampai guys. Yang penting kita save dulu. Dah aku rasa kita nak buat cah dulu baru kita save. Selalu macam tu kan. Kan apa? Kadang-kadang kita paranoid kan. Tengah buat cah game apa? Flashlight. Belakang kita ada orang sondoi. Apa kata? Kan? At least dia nak kena sondoi tu kan. At least nak kena sondoi tu dia sempat save lah. Ni bilik apa guys? Apa ni? Clean team. AP cleaner. Mampus kat ampa. Cleaner tak cleaner. Cak. Mesti ada punya. Tak. Aku rasa ni poster ni. Poster. Nampak. Fredbear Family Diner. Old poster. Aku dah cakap dah. Aku dah cakap dah. Confirm. Confirm. Mana ni? Oh. Chica Big. Enter staff silo. Dah, detail. Find out how to Monty. Meeting Monty. Oh, tempat ni. Yang ni lah bagi kita silo. Sekali lagi. You know what I'm saying? Kita kena sure lah kan. So, objektif kita adalah aku tengok tadi. Kalau apa perasan. Atas tadi tu. Mana tu? Upgrade Freddy Impact and Service. So, kita kena patah balik dekat tempat Roxanne tu. Sebab salah satu tempatnya. Yang kita boleh upgrade. Yang pintu yang buat boleh, yang boleh buka buat sementara. Tu dia aku nak cakap apa ni. Okay. Sini aku tak silap aku. Sini kan? Eh bukan. Kat sini kan? Oh yes. Betul. Oh tempat ni besar sangat lah. Besar sangat Mat. Aku tak ada nak brain lah. Okay. Kita save dulu. Yang penting save. Kalau aku panggil Freddy sekarang jadi apa? Sekejap. Ready yang slow sikit boleh tak? Ready. Seram. Ready seram. Seram. Okay, mantap. Freddy hang mai seram sangat lah. Aduh. So sekarang kita dah selamat. Kita masuk dalam Freddy. And you gotta be kidding me, man. You gotta be kidding me. So kita kena pergi kat Roxanne kan? Kan tenang sikit suasana macam ni. Alamak. Kan? Tenang lah sikit. Roxanne ada dalam bilik ni? Aku malas nak masuk kalau dia ada. Ada. Okay, nice. Okay, masuk sini. Ay, apa punya Roxy? Okay,
okay. Memang bilik ni orang nampak lah. Macam mereka ni macam kurung dah. Apa ni? Wush. Lah, aku ingat Roxy betul. Roxy, nama ustaz. Nampak boleh nampak dia punya apa? Karakteristik seorang karakter ni lah. Four block straight. Okay. Boleh. Freddy kat mana? Freddy kat mana? Freddy on the way ke? Freddy akan main ni ke? Mantap Freddy. Tak apa Freddy. Kita... Oh. Kita perlukan hang lah nak upgrade gila. Oh. Betul-betul. Aku lupa lah. Bawa Freddy sekali. Okay. Ready. Gigi ha, semakin lama semakin tajam kau. Semakin tumpu ya. Aku takut mamat ni. Ha, tahu dia main macam mana. Gei, gei. Apa orang terserap. Freddy ni okey dah. Aku kalau slow nampak okey dah. Tapi but still lah seram. Dalam ni muat ke kau? Okay, let's go. So, kita boleh upgrade Freddy. But first, let me take a selfie. Dah bukan-bukan kan? Tu trend lama, tu trend lama. Kita ambil ni. Kita save kat sini, pa. Let's go. Okay. Mantap. Semua dah berjalan dengan lancar. I use machine. Welcome to parts and service. Okay. Please select your desired preparing for upgrade procedure. Voice upgrade. You may now enter the protective cylinder. Boleh masuk? Ni tutup ke buka? Oh, okay, dia buka. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity. To okay. Unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie. Release. Okay. Kena buang tie dia. Good job. Now, well done. Disconnect. Take off chest plate. Okay. The throat wires to continue. Okay. It is important that you match the pattern correctly. Okay. Okay. Ush, boy, mata aku dah macam cabang dah. Mata aku dah bercabang dah. Good job. Now connect okay. The throat wires to the replacement voice box. Okay. Dun, dun, dun. Okay. Ni. Well done. Return the chest plate. Ah, budak-budak boleh buat dah bro. Kalau aku tak boleh buat, ya, aku lebih teruk pada budak apa. Kamu lah Reza. Looking spiffy. Commence testing phase. Oh, badan Freddy semakin retak ni. Okay. So, cika ke tu? Teruk lah suara dia. One more time, okay? One more time, alright. Upgrade procedure. Aku kena fokus, mat. Uish. To access the... that. Okay. Ya yeah, guys, dah settle. Fuh, aku lembab juga guys. Phase complete. Activating safety protocols. Okay.
Dah settle eh. Boleh upgrade eh. Okay. Finish upgrade. Press left to use Chica voice to stun the other animatronics. Oh. Faham. Oh, kuasa. Oi, patutlah. This upgrade. It was Chica's. Please be honest. How did you get it? When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher. Is she okay? Well, she's still functional. That is a relief. With this new voice box, I should be able to make a vocal pitch that will stun animatronics. Okay. Faham? Recharge time eh? Faham? It's past your bedtime. Oh my god. Oh. I am very glad that you made it to the recharge station, Gregory. Okay. Now that I have been upgraded, I should be able to access the Roxy Raceway. I have not been there for a very long time. Roxy Raceway? Perhaps you can find some clues on how to deal with Roxy while you are there. Okay. Faham? Oh, oh, okay, okay, okay. Cabalik, cabalik, cabalik. Bateri satu hilang, kita dah kena ni balik. Faham? Kita kena pergi dekat tempat ni balik. Kita save dulu. Kan, apa-apa save dulu lah. Ni penting. So, kita kena pergi ke Monty Raceway. Okay. Monty Raceway ke Roxy eh? Nope. Not gonna go there. Nope. Not there again. Memang idok lah guys. Okay, kita save kat ini. Yang penting berarti kita charge kamera kita balik. Kan? Okay, kita recharge our flashlight, you know what I'm saying? Alright, sekarang kita dah boleh pergi kat depan Roxy Raceway. Banyaklah jalan dah lah. Tempat dia besar gila. Tak relate. Oh, dia nak render map dia besar sangat. Nope. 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 Nifes Blast, bukan? Kita kena naik atas ke? Saya kena kat sini dulu. Okay, kita save. Wih, banyak sangat lah. Rek apa Monty Raceway ada ke? Pendatang tu ada lagi kat atas tu tak ada? Pernah. Aku tak robot ni. Wei wei wei. Hey robot ni. Papa lah tipu bodoh. Mampuilah aku. Nope. Okay. Kita nak masuk sini. Kan? Mantap. Betul ya ni kawasan ni? About the Roxy Raceway, okay? Seperti mana Freddy cakap tadi? Alright. Atas ni boleh naik ke? You sure tu? Jangan tinggal apa-apa. Alamak, ni tempat sembunyi ni macam... Hai? Hai? Ha?
Oh, boleh hack. Okay, okay, faham, faham. Alamak, ni kalau hack-hack ni aku... aku lemah, guys. Aku lemah. Mesti ada orang nak ligian aku ni. Faham? Hoi. Oh, ya Allah Tuhanku, hang lah. Kita pakai ni. Faham? Kita lepas. Aku seram. Aku seram. Buka, lupa dalam ni. Aku tak jumpa lagi Monty daripada tadi tu. Sinkhole. Sinkhole. Boleh masuk dalam ni? Tak boleh, Mat. Sinkhole eh. Sekejap. Sinkhole. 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 Maksud dia apa? Apa? Every day there's a new problem. We pour a new section of track and as soon as it dries, we start to see crack. I'm worried we are building over a sinkhole here. Before construct was approved, there was a site evaluation, right? I don't know, man. Lain kali nak buat tu apa shot lah tanah-tanah tu, tanah merah ke, tanah lembut ke, tanah tanah hijau ke, tanah mak hang ke, tanah bapak hang ke, kan? Hey, I'm Roxanne Wolf. If you're looking for high-speed motor mayhem, Roxy Raceway is the place to be. Sign up today and be a winner. Okay. Nobody likes a loser. Okay, Roxy. Seorang hang boleh. Oh. Apalah guys, tak nampak benda ni penting, Mat. Oh my god. Tak berani aku pergi lah. Let lu. Slow-slow, you know what I'm saying? Ini main ni. Nope, I'm good. I'm just ronda. I'm just ronda the place, you know what I'm saying? Okay. Wish tempat ni besar, man. Aku tak nampak dia ni. Aku tak nampak Roxy kat mana ni. Buka lu, beg. Kau lu ada apa? Saw winner. Okay. We just upgrade a new, you know what I'm saying? Staff only. Nope. Gregory only. Kau lu. Old elevator. Mana kita pecah sikit. Saw winner. Mana saw winner, you know what I'm saying? Rosie did it again. Another brain dead. Staff bought decapitate because it got in her way on... another brain dead stuff bot. Oh, okay. Bot lah. Decapitate. I'm getting really sick of the study over the west. I get to fix this thing. Why is it there a staff repair station any closer? At least I have an extra dense pass so won't get locked. Masalahnya, robot ni memang memang ada masalah. Memang confirm ada ke? Aduh. Tak boleh eh. Kena susah ni. Ni bukan tempat dia. Belum lagi ni. Awal lagi ni ke sana ni. Awal lagi ni guys. Ke sana ni. Oh. Oh. Okay, aku ingat boleh net race tadi. Ternyata ia hanyalah mimpi, guys. Dan satu lagi tempat charging Freddy kat sini, Mat.
Freddy duduk situ, okey? Faham? Tak ada kita... Oh, ya, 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 ya. Eh? Ah. Freddy okey tak tu? Okey, awkward gila. Dia macam lah. Aku macam... Bukan... Tak apa. No, dia macam tu tak? Bukan... I don't know. Oh. You will need a working driver assist pod in order to use this card. Oh man. On way. The robot's missing its head. And where's the head? Is that head? Where's the... Oh my god. Kepala dia... Oh my god. Kepala dia mana? Aku nak bawa tu. Ni ke? Ada jalan lagi ni. Roxy daripada tadi. Aku tak jumpa ni. Oh. Okay, ada jalan. Eh. Ah, ni tolonglah kepala. Ni tolonglah kepala. Please. Alamak, bukan. Bilik ni. Tolonglah kepala. Tolonglah. Aku nak sangat kepala tu. Bukan. Bukan. Ni mesti kepala punya bro. Takkan tak kepala. Buah nampak macam kepala. Kepala buaya tapi balun lu tak buah lah. Dia macam balun lu. Ah ha, macam tu. Oh my god. Oh, cik baik ada. Penat aku cari ni. Penat. Eh, aku sesat lah guys. Collect dulu, tolonglah. Kepala. Dance pass? Eh! Mungkin kita kena pergi kat tempat Chica kot. Aku rasa lah. Okay. Jalan. Give up. You can't. Oh my god, bro. Dekat nak orang. Bukan. Bukan. Okay. Oh my god. Oh, so kita kena patah balik kan ni? Alright. Faham? So kita beli checkpoint ni. Just to make sure, you know? Just to make sure. Okay. Papa, ya Allah. Aku... Ah. Give up. You can't. Give up. I must stay okay. Here. I wish I could join you, but after tonight's stage incident, yeah, love net. I'm not allowed to perform. When I step onto the West Arcade dance floor, I cannot stop myself. It's a programming bug. Head to the security office. You find a staff bot repair machine there. Ha? Say hello. Okay. InsyaAllah aku bukan setakat bagi kirim hello je. Aku kirim salam lagi kat dia. Relax. Yang penting kita say hello eh. Kita say hello. No, I'm saying. Aku fobia sama man ni. Aku saja lah. Aku ingat. Okay. Aku say hello. Okay.
Monty kat sini ke bodoh? Okay, kita relax. Apa cerita kan? Betul tak? Betul tak?